Speaker, Saya bersyukur kerana diberi peluang untuk mengambil bahagian Dalam kebawah diri titah Paduka Baginda yang di Pertuan Agong Sultan Muhammad ke-5 Datuk Seri SPK saya mulakan Mukadimah saya dengan ya, yeah, yeah, Interpretasi apa yang telah dia uh, titahkan kembali di tuanku terutama dalam kos sara hidup yang meningkat kursingan baginda teramat sangat dan memberikan isyarat supaya kerajaan harus bekerja lebih keras untuk memastikan rakyat tidak hidup sengsara dan merana yang kedua saya ingin bertanya kepada kementerian uh, dalam negeri dan juga semua manusia rasionalnya yang membuka uh, semua sektor kepada pekerja asing yang memberikan uh, isyarat bahawa pekerja tempatan dalam keadaan hari ini yang telah pun dimaklumkan 2016 38000 orang yang telah dibuang kerja dan waktu ini mengikut dan uh, uh, ataupun pandangan daripada RBS bahawa hampir 50000 akan dibuang kerja dan mahasiswa yang tidak bekerja uh, ratusan ribu tidak Uh, boleh bekerja pada waktu ini disebabkan kesempitan dan juga tidak diberi peluang Atau tidak ada pekerjaan dalam membentuk sebagai seorang pekerja Dalam masa yang sama kerajaan membuka sektor kepada pekerja asing Semua sektor yang tidak membolehkan persaingan itu dilakukan terhadap uh, kerja tempatan Yang ketiganya saya berterima kasih kepada kementerian semua manusia baru-baru ini mengumumkan skim insurans pekerja akan dilaksanakan dan dibentangkan di parlimen tetapi mengikut uh, jawapan yang saya terima pada tahun 2018 jadi saya ingin menyarankan kepada Kementerian Semua Manusia segerakan uh, skim ini untuk memastikan persiapan dalam dasar dan kerangka negara ke ini untuk memastikan pekerja yang dibuang dalam uh, ke ketenatan ekonomi pada tahun 2007 berterapak diselamatkan dan seterusnya dalam um, perkara empat tindakan uh, dalam uh, ak, uh, TTP di bawah uh, chapter 19 yang memberikan um, isyarat bahawa Amerika telah pun uh, tidak uh, menyertai keanggotaan dalam TTP dan uh, kerajaan sudah menampak kekendoran mereka dan ini memberikan uh, satu pertanyaan sama ada Perbelanjaan dan juga persiapan kita dalam chapter 19 itu akan memberi kesan kepada pindaan yang telah pun disediakan. Dan persoalan saya kepada Menteri Semua Manusia, apa jadi dengan uh, persiapan TTP dalam chapter 19 itu yang memberikan uh, pindaan yang menjamin atas uh, dasar yang dibuat oleh ILO International Labour Organization yang diperkasakan dalam hak pekerja yang telah dipersetujui sebelum ini. Yang kelima, saya menyambung retisan daripada pemadu-pemadu TSI supaya mereka juga diberi pembelaan atas sifatnya sebagai rakyat Malaysia yang tidak dilayani dan saya diberitahu beberapa uh, peruntukan telah pun disediakan terhadap mereka namun pada waktu ini tidak kenampakan hasilnya bagi pihak uh, pemerintah kondisi saya merayu kementerian supaya segerakan apa yang dijanjikan pada 2016 supaya mereka mendapat manfaat dan persaingan dengan uh, Uber dan, uh, dan juga uh, apa nama ni Gretka sini, ni tidak memberi kemudaratan kepada pemberi keksi yang ada akta keksinya itu untuk mereka diberi pembelaan yang keenam saya ingin bertanya kepada Menteri Semua Manusia dan Keuangan pinjaman yang diberikan daripada SOKSO dan juga IPF kepada 1NDB setakat ini berapa yang telah dibayar dan saya mohon supaya diberi jawapan sebab wang ini adalah wang awam, wang pekerja, wang orang sakit, wang orang besar, nak bersara untuk mereka menafakkan simpanan mereka dan uang itu tidak boleh ditangguh bayarkan kerana ini adalah wang hak pekerja dan saya ingin meneruskan uh, beberapa perkara yang saya rasa begitu penting dalam kebawah titah tuanku dalam perkara enam tuanku telah bertitah di atas keperhatian terhadap anggota tentera dan polis kerja mereka yang pengorbanan mereka dan keluarga mereka dan setakat ini saya tidak kenapakan Pembelaan itu diberikan ruang untuk mereka setelah bersara Untuk terutama sekali anggota tentera yang dilihat pada waktu ini merintis dan menangisi Bila mana mereka bersara dalam selepas 20 tahun dan mereka berikmat dan kedudukan mereka juga tidak nampaknya selaras dengan apa yang telah pun didasarkan diri dikerangkakan oleh kerajaan dan perlembagaan. Maka demikian ya, saya ingin menyarankan ya, kepada Menteri Pertahanan, ya Datuk Seri Speaker, Datuk Speaker ni pasal seminit, berhenti balik seminit. Jau ya. Yeah. Jauhkan sedikit mikrofon terlalu kuat suara. Oh ya, yeah, wow. jauh sikit. Ya. Yeah. Jika telah pun mengambil masa saya seminik, saya kena habis ha. 21 minit. Maka yang demikian saya ingin memohon penjelasan daripada Menteri Pertahanan apakah kerangka dan juga persiapan ataupun penambahbaikan kepada pesara-pesara tentera ini supaya hidup mereka tidak melarat dan menderita. Dan saya ingin menegur dalam sektor keselamatan apabila mereka bersara perlu diberikan keutamaan kepada anggota tentera ini supaya mereka mengisi jawatan-jawatan keselamatan di sektor-sektor swasta untuk mereka menyambung kehidupan seterusnya dan saya juga tidak mahu melupai anggota polis Tahniah ya, saya ucapkan kepada Menteri Dalam Negeri kerana telah pun uh, menaik pangkatkan beberapa anggota pegawai-pegawai tertentu tetapi saya nak sarankan juga bahawa jangan dilupai tugas dan tanggungjawab anggota polis ini yang telah menyumbang dan memperjudikan nasib mereka di hujung apa uh, penghayatan dan juga penghidupan mereka itu ditimpalkan dengan tidak seimbang pegajian mereka. Dan saya ingin menyatakan dengan jelas Sebagai contoh Kalau OSPD diletakkan sebagai grade N48 Saya rasa itu tidak adil Dan mereka perlu diberikan peningkatan pergajian Dan juga pangkat kerana tugas mereka dan peranan itu Mendesak supaya mereka diberikan keutamaan Termasuk Termasuk Dato' Sri Speaker Jangan dilupai pekerja-pekerja penjara Yang dibayar gaji rendah daripada anggota polis Tiap kali persidangan parlimen bermula saya tidak pernah terhenti untuk mengatakan dengan jelas Bahawa pegawai-pegawai penjara dan anggotanya itu Perlu dilihat atas kesetimpalan tugas yang telah mereka lakukan Sekurang-kurangnya hidup mereka tidak tersisa kempungan Mereka-mereka yang telah digelar sebagai penjenayah Dalam kelompok itu mereka juga perlu diberikan keutamaan Dan penilaian sebagai pekerja anggota yang menjaga keselamatan negara makanya demikian saya cadangkan kepada menteri dalam negeri supaya mengkaji semula gaji-gaji mereka ini untuk mereka mendapat dan dihargai sumbangan dan ketugasan mereka yang begitu uh, uh, kritikal dalam suasana kerja mereka itu sendiri seterusnya saya ingin menyunggung perkara sebelas daripada kita tuanku pendapatan tambahan kumpulan B40 dan M40 dan juga pekerja kontrak yang selama ini yang diperbahaskan dan dibicarakan dalam konteks kerajaan untuk memastikan bahawa kumpulan B40 dan M40 ini dapat diseimbangkan apabila berlakunya pendekatan kos sara hidup dan mereka ini adalah kumpulan yang terdedah dengan uh, malapetaka kesengsaraan hidup Maka yang demikian saya juga ingin menyarankan kepada kerajaan dalam kita membentuk TN50 kita mesti ada kerangka dan dasar yang boleh memastikan bahawa di setiap penggal 5 tahun ke 5 tahun 5 tahun ke 5 tahun sampai ke 30 tahun Datuk Seri Speaker harus diatur carakan penekatan penghidupan seimbang supaya bila negara itu maju pekerja tidak dipinggirkan masuk pekerja kontrak saya begitu sedih kontrak berterusan belasan tahun dan kita tidak nampak apakah polisi kerajaan untuk memastikan pekerja yang dalam kelompok kontrak ini dapat diberikan perembelaan saya sedih apabila saya mendapat berita bahawa ada pelajar-pelajar di universiti yang lulusan degree yang bekerja kontrak 7-8 tahun dan saya tidak tahu di mana letaknya masa depan mereka mereka juga ingin berkeluarga mereka juga ingin mendapat zuriat dan mempunyai harta tetapi dengan bekerja kontrak tiap-tiap tahun di renewkan ini memberikan tidak ruang baik kepada mereka-mereka yang bekerja sebagai kontrak dan saya ingin menyarankan kalau sekiranya mereka ini ada keperluan untuk bekerja tidak memungkinkan kita membiarkan mereka berkontrak untuk selama-lamanya mereka juga ada cita rasa mereka juga ada nafsu mereka juga ingin berjaya dalam hidup mereka sebagai ketua rumah tangga Makanya demikian saya ingin menyarankan kepada kerajaan supaya di waktu yang sama memastikan B40 dan M40 pekerja kontrak juga jangan dipinggirkan dalam kita memastikan pacuan untuk menuju kepada 2050 pekerja kontrak M40 dan P40 sama kenaikan kerataan mereka dan membolehkan mereka hidup selesa saya ingin menyinggung pada para 20 20 iaitu wanita menyumbang sasaran ke bawah diri tuanku pada bacaannya itu ada 50% dalam uh, dalam pasaran kerja saya ingin menyarankan bahawa tak kala kita nak memastikan wanita itu diangkat martabatnya jangan dilupai hak mereka terutama sekali apabila mereka diberi cuti bersalin 60 hari ditingkatkan 90 hari termasuk pekerja-pekerja awam sektor awam um, dan kerajaan dia uh, di bawah jabatan awam itu juga perlu diberikan perhatian bahawa 90 hari adalah masa anjakan yang paling sesuai untuk mereka pastikan baik itu dijaga dengan baik itu adalah tuntutan yang dibuat oleh NGO-NGO di luar sana dan saya ingin menyampaikan dan juga memastikan hak wanita itu tak disamaratakan diberikan sedikit anjakan supaya wanita dilihat menjadi tonggak utama bermain dalam memastikan negara ini majunya dan pastikan wanita tidak dipinggir saya ingin juga menyinggung pada perkara 22 yang dititah buat tuanku iaitu perkhidmatan kesihatan saya juga nak memastikan bahawa memohon kerajaan mengkaji semula tentang kena kos yang dikenakan terhadap rakyat yang mendapat rawatan di hospital dan waktu ini saya begitu sedih apabila nak berlaku sesuatu pembedahan dan sebagainya atau rawatan yang memerlukan kos terpaksa dibayar dulu sebelum pelaksanaan pembedahan atau perawatan itu dilakukan maka yang demikian saya memohon kerajaan supaya mengkaji semula atas tarikan peruntukan yang diberikan kepada perkhidmatan kesihatan supaya rakyat tidak hidup sengsara dalam menagih dan menangisi untuk mereka mendapat rawatan yang sewajarnya. Saya juga ingin merujuk kepada perkara 30 yang begitu ditakuti oleh kebawah juri tuanku atau rasuah penyelewengan ketirisan di kalangan pekat kerajaan termasuk pegawai-pegawai. Seranan ini perlu diambil serius oleh kerajaan dan memastikan negara terhindar daripada pegangan negatif ini supaya negara tidak diselubungi atau dikuatiri akan menakutkan negara-negara luar terutama sekali dalam sektor pelaburan yang mengundang banyak hasil masuk untuk kebaikan rakyat dalaman negara ini juga akhirnya menakuti dan tidak mereka melabur disebabkan perkara-perkara yang tuanku khawatirkan ini ini adalah tugas dan peranan yang wajib kita mainkan bersama untuk memastikan perkara ini dapat ditandatangani dia dapat dia dapat diselesaikan dengan pula perkara yang seterusnya perkara 25 perkara 25 adalah pendidikan 80% dan yang di, disasarkan dalam uh, dalam perkhidmatan terutama sekali di peringkat universiti untuk memastikan pendidikan itu dapat dilaksanakan mak ini saya hendakkan penjelasan se -se, se se se, ikhlas ikhlas daripada kerajaan terutama sekali di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi apakah benar 6000 pengajar universiti dalam negara ini ditamatkan perkhidmatan atas tak cukup peruntukan dalam masa yang sama kita ingin melihat pendidikan itu memacu kekuatan ekonomi dan juga apa nama ni kekuatan negara tetapi dalam masa yang sama kita telah memutuskan untuk menurunkan bajet pendidikan tinggi di IPTA dan juga IDPTS dalam masa yang sama kita nak mengharapkan kualiti pendidikan berada dalam tahap yang kita sasarkan namun menjadi persoalan kalau benarlah 6,000 pengajar ini diberhentikan lecturer-lecturer ini maka persiapan untuk kita menuju ke TN50 itu saya tidak nampak ruangnya dan saya ingin menegaskan bahawa pendidikan tidak boleh kita kompromi dan hari ini saya membuktikan bila mana anak saya sendiri belajar peruntukan untuk apa, apa nama ni aktiviti-aktiviti universiti terpaksa ditangguhkan dan diminta anak-anak pelajar ini mencari sumber sendiri dan anak-anak ini terpaksa mencari orang-orang yang boleh membantu dalam soalan yang saya nak ajukan ini ketakutan aa, pada rengat pada balik ok, okay lah cik si usah daripada mak saya boleh tegur dan berjalan jadi maknanya saya fokus pada isu yang saya kuatir ini kalau benarlah 6,000 pengajar ini telah diberhentikan maka saya kuatir kualiti pendidikan itu tidak dapat dicapai dalam mengangkat martabat universiti dan saya begitu sedih kerana dalam bajet yang lalu pendidikan tinggi ini ditarik bajet mereka dan perutukan ini sebenarnya mengganggu kugat urusan pertabaran di universiti dan saya ingin menyarankan kepada kementerian supaya kaji semula dan cari sumber pendapatan lain dan memastikan bahawa jangan dikacau universiti-universiti ini untuk memastikan melahirkan dan menjadikan negara ini negara maju kalau kita kejekut dalam melahirkan insani yang bijaksana mana mungkin kita boleh mengangkat negara ini sebagai negara yang maju sedangkan rakyatnya bodoh dan tening saya tidak nampak ini sebagai satu perkara yang boleh diselesaikan dengan memotong perutukan kepada universiti-universiti dan ini memberikan satu tugasan kita dalam kita membicarakan soal pembangunan kita jangan lupa asas utama pendidikan itu adalah perkara wajib yang tak boleh dikompromikan akhir bicara saya dalam kita meneruskan apa saja bentuk N Dati N50 ini Saya ingin menegaskan kepada kerajaan Terutama sekali yang membawa Perdana Menteri Untuk menggaris pandukan Menggaris pandukan Dasar kerangka Dalam peringkat demi peringkat Untuk memastikan bahawa segala apa yang saya bicarakan tadi tidak menjadi bentengan atau halangan kepada perkara yang nak menuju kepada negara maju kita tidak kita tak, tak apalah kita kata 2020 itu bersifat gagal ataupun tidak sampai ke matlamatnya tetapi kita juga harus sedar bahawa setiap cadangan dan juga perarehan sesuatu dasar itu perlu bukan cara slogan tetapi perlu dibuktikan dengan sasaran sebagai contoh kalau kita nak melarikan negara maju kita mesti ada kelompok berkemahiran apa kerangka dasar yang kerajaan nak buat dalam kemahiran kita nak pastikan bahawa dengan berdialog tidak menyelesaikan masalah. Dengan berforum tidak akan menyelesaikan masalah. Yang lebih daripada itu ialah untuk kita pastikan mesti ada garis pandu untuk kita menuju ke negara maju dan kita tidak akan meminggirkan mana-mana kelompok ataupun kumpulan ini tidak apa yang berlaku pada hari ini kita dalam masa yang sama kita umumkan TN 50 kita buka kepada sektor pekerja asing dalam masa yang sama pekerja nak kena buang kita tak fikirkan bagaimana untuk kita membantu mereka dalam masa yang sama kita bicarakan soal negara maju tetapi separuh daripada 40% pekerja itu adalah pekerja-pekerja daripada pekerja asing dan ini juga harus dipandu cermat oleh kerajaan bukan saja berslogan tetapi memastikan juga setiap pekerja setiap mereka yang ada stakeholder untuk memastikan mereka akan dipastikan hak itu tidak tercicik sebab itu dalam seranan saya di bawah kebetul titah beli tuanku ini menekankan hidup kosari hidup dan kumpulan-kumpulan yang begitu jelas baginda bertitah bahawa jangan dipinggirkan N40 dan B40 dan pekerja kontrak yang akan merana disebabkan mereka dipinggirkan hanya memikirkan pembangunan terlupa modal insan sebab itu dalam masa satu bacaan sekarang Dato' Speaker terima kasih dan uh, atas segala apa, apa yang ni diberikan dan juga menanjung tinggi ke bawah duri titah baginda yang di-Pertuan Agong. Terima kasih. Ya, terima kasih Muhammad. Ya Muhammad Tasik Gogo. Oh, terima kasih. <tuh>. Ya Muhammad Dato' Sri Speaker. Saya mengambil kesempatan ini untuk sama-sama membahaskan usul titah ucapan Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim